Okey, pada perkara ni aku cakap lagi tertera cerah nak download game GTA SA. Mood Malaysia, mood GTA, mood waktu fajar. Okey, dan jangan lupa juga subscribe to my channel, on notification, share video ni ke komedi sosial. And korang like video ni. And siapa yang tak mau like, tak apalah. Okey. Dan siapa yang tak mau subscribe pun tak apalah. Aku tak paksa pun. Dan jangan lupa juga korang boleh sertai giveaway aku. Tepat saja. Nanti kalau aku buat drama story, aku buat lagi giveaway ke nampak. Okay. Kena bagi 2,000 subscriber dulu. And more stand lebih. And jangan lupa. Dan thank you sebab siapa yang subscribe channel ni. Sebab channel ni dah mencecah 1,000 subscriber. Dan siapa yang masih baru lagi channel ni, jangan lupa subscribe lah. Dan jangan lupa juga follow my media sosial Instagram ku. Aku letak link on the description. Okay. Kalau korang nak download game ni, GTA ni, GTA SA ni, app and data, data dia aku letak description. Dan app dia tak payah download dah. Tak payah install lah sebab dia kena data saja. Okay, aku letak kat link description. Just korang tekan dan download lah. Jangan tunggu sampai siap. And app yang kedua korang perlu pakai Z Archiver and Super Z. Okay, tukar satu tak? Okay, subscribe to my channel on notification. Okay, jom. Okay guys, first korang perlu dulu Z Archiver and CPU Z. CPU Z ni untuk check GPU renderer korang. Adreno, VR Power ataupun Mali. Okay, cara nak check dia, korang tekan kat GPU Z ni. Buat siapa yang tak tahu ni, korang select ke bawah. Korang cari GPU renderer. Okay, kalau macam aku Mali. Kalau korang Adreno ataupun VR Power ataupun sama macam aku juga, Mali. Okay, kalau korang dah tahu dia, tak apa, korang keluar. Korang pergi ke food. Okay, kalau korang nak game ni, 125ZR ni, game GTA ni, Korang aku letak kat link description. App dia tak ada download dah. Sebab data dia dah dalam data tu dah ada app dia dah. Dah siap dah. Kalau korang dah download semua tu, korang pergi ke Z Archiver. And korang pergi ke folder download. Ataupun kalau korang download kat UC download pun boleh. Okay, kat UC browser. Okay, hujan dah download kat Google Chrome je. Okay, dah ada satu file ni, GTA SA Modpack V2 by Email Gaming 7Z.7Z. Okay, jangan lupa juga subscribe Email Gaming ni. Sebab ini mood dia, aku je sharing kepada hampa je, bukan aku buat mood ni. Okay, jangan pernah tekan kat dia. Extra Hill. Okay, just semua korang kau tunggu sampai siap je. Thank you sebab 1,000 subscriber. Okay. Dia akan keluar satu folder GTA SA Modpack V2 by Email Gaming. Okay, korang tekan kat folder ni. And korang tekan kat 8. Okay, korang perlu install. Kan ada game 8 ni, GTA SA Light Bosco Edition by Email Gaming 8.8. Okay, korang tekan kat dia. And korang tekan open. And korang kena install kan. Okay, korang tekan done. Okay, kalau dah siap korang keluar sat. Okay, korang perlu pergi ke data dah. Korang tekan kat data ni kan. Lepas tu dia akan keluar folder com.rockstar dengan GTA SA ni. Korang tekan kat dia. And korang tekan kat file. And korang tekan text DB. Okay. Okay, buat siapa yang GPU renderer korang korang Adreno ataupun VR Power, korang perlu rename. Kalau siapa yang Mali tu tak perlu rename dah sebab data dah set untuk Mali. Okey, cara nak rename dia, just korang tekan kat GTA 3 ni. Okey. Ada 3 ni, 3 macam atas ni. Korang tekan nama kat 3-3 ni, satu ni. And korang cari gambar pensel ni rename. Okey, korang letak kat tepi ni, buat nama singkat dia. Okey, siapa Adreno GPU renderer korang Adreno,
nama singkatlah DXT. Okey, kalau nama kalau buat siapa depa VR, nama singkat dia PVR. Okey, siapa nama singkat dia ETC, nama dia Malik, nama singkat dia ETC. Okey. Okey, kalau siapa dah korang tengok tadi kan yang SPZ tu, siapa yang Malik tu tak perlu rename lah, macam aku, macam rename tu kan, hak yang tukar nama tu tak payah rename lah, hampa lah. Nombor 3 aku jadi aku buat jenah. Okey. Yang korang yang korang perlu rename GTA 3, GTA Ins, menu mobile and TSD. Okey. Korang perlu rename ini yang tiga yang aku sebut tadi tu. Okey, kalau korang dah rename tu korang keluar. Okey. Okey, korang keluar pergi kat folder.com/GTA ni, korang tekan nama dia. And korang pilih kad, jangan pilih copy. Dan kad yang korang pilih tanda nak panah ni. Okey. And korang pergi ke folder Android. And folder data. And korang paste je dekat bawah ni. Korang tekan kat bulat bawah ni. Okey. Okey, tunggu sampai siap saja. Okey, kalau dah siap, korang boleh main dah game tu. Okey, kita dah masuk dalam ni. Okey, moodpad terlaris. Okey, ngamak ni apa ni. Ha? Okey, kejap korang tekan offline. Okey, kita dah boleh masuk lagi ni. And korang boleh start game. And load game. And korang ambil lajak candy kuning. Malu apa bosku? Bosku. Malu-malu apa bosku? Okay, jangan lupa subscribe channel ni. On notification. And korang share video ni ke kawan-kawan hampa supaya channel ni cecah 1,000 subscribe. 1,000 pula. 1,100 subscribe. Okay. Korang dah boleh main dah. Okay, hampa boleh main dah. Oh, dia punya cantik dia tu. Bukan bisu-bisu. Okay, cara nak keluarkan bot menu. Korang slide atas ke bawah laju-laju. Okay. Okay, ini dah. Ni. Okay, kita pilih orang dulu. Dia lagu. Okay. Mana ada ni? Saya tak ada motor. Wah, besarnya. Padu boy. Kapcai Malaya. Okay, folder GTA.
Okay. Kita akan cari motor. Okay, di sini. Okay. Two. Motor LC. Oh, basikal ajak. Basikal ajak kuning. Basikal body BMX. Motor EFI. Bukan EFI. C70. Motor Honda Petak. 125 ZR. Wow, ada mobil ZR guys. Sniper rompong. Okay. Ada Rossi, ada Rossi. EX5 set Manfield. Motor ada mobil ZR set SPK. Ada mobil ZR Max King merah. Okay, ni kata. Okay, aku ambil motor ni. Mana dia? Okay. Ang. Okay, jom kita bagaimana? Kita nak bagaimana? Okay, dia dekat motor lagi. Kali ni aku nak pakai motor F5 lah. Hui, cantik no. Okay. Okay. Dan jangan lupa juga subscribe to my channel. Oh, nanti. Okay, aku kan open Q&A. Nanti aku abanglah bila, okay? Dan jangan lupa subscribe to my channel, on notification and share video ni ke kawan-kawan hampa. Okay, mungkin video kali ni best sikit. Kalau siapa nak install tu boleh lagi ni. Memang padu lah apa. Okay, and kita jumpa di next video. Okay, bye.